So ni kisah aku masuk penjara pada bulan Ramadan tahun 2020. So sebenarnya benda ni aku start dengan aku join sebuah badan corporate dengan NGO, diorang collab untuk supply PPE kepada frontliner. Okay, so diorang start dengan supply bahan mentah, iaitu material dia, material yang buat PPE. Daripada penghantaran supply, diorang masuk ke penjara. So hari pertama kita orang supply daripada gudang NGO ni, bawa hantar ke penjara and then masuk ke penjara. Minggu seterusnya aku juga dipanggil masuk ke penjara tu untuk dokumentasikan macam mana banduan-banduan dalam sebuah penjara ni menjahit material tu sampailah menjadi ke sepasang PPE. So proses nak masuk tu agak biasalah, nak masuk penjara kan, aku kena bagi detail. And then waktu nak masuk kat pagar tu, aku diperiksa oleh pegawai penjara tu, daripada kasut, seluar, baju, topi, and then sampailah ke aku punya equipment apa yang aku bawa, bateri, gimbal, dalam gimbal, celah-celah mana kan, okay, supaya aku tak bawa masuk bahan yang terlarang ke dalam penjara. So dekat penjara ni ada dia punya blok lah, satu bangunan tu, okay, kat situ ada diorang punya bengkel. So ni bengkel menjahit lah, ada banyaklah banduan yang menjahit PPE, macam-macam warna ada PPE yang supply daripada luar tadi tu, material. So ada setengah orang dia akan jahit bahagian atas, ada setengah orang jahit bahagian bawah, ada setengah orang jahitkan bahagian poket, dan di ujungnya ada pegawai penjara yang akan buat apa, QC, yeah? Diorang akan buat quality check. Ok, cabaran kat sini, aku kena ikut pegawai penjara tu bagi guideline aku supaya footage yang aku rakam tu tak termasukkan muka identiti banduan. Ok, yeah. So cara dia aku buat beberapa angle lah. Salah satu angle yang aku buat high angle. So diorang tengah menjahit, diorang tengah susun, diorang tengah gunting everything apa semua. And then another thing is aku buat angle daripada belakang lah, itu angle paling selamat lah. So maksudnya footage semua daripada belakang dan tak nampakkan muka identiti banduan. Another angle aku shoot close up lah, close up kepada mesin dengan tangan-tangan diorang. Agak mencabar tapi aku cuba sedaya upaya lah. And then buat supaya shot tu daripada depan tapi tak blur belakang, bokeh lah kan, supaya dia tak nampak muka banduan tu. Dah habis shoot dekat bengkel menjahit tu, aku turun bawah, pegawai penjara tu bawa. Ini adalah footage tambahan lah, sebab kat bawah tu dia ada satu kitchen. Kitchen dia, dia orang buat kuih, kuih raya untuk dijual. Aku nampak lah proses-proses diorang masak kuih tu kan, buat daripada tepung sampailah proses diorang packaging kuih tu. And then kemudian kuih tu dibawa ke diorang punya koperasi tak silap aku. Dah habis shoot, waktu tu bulan puasa, and then NGO dengan badan korporat ni, diorang ada supply makanan jodoh untuk buka pada golongan-golongan penjara. Selang sebulan atau dua bulan, PPE daripada penjara tu bawa pergi ofis diorang, diorang simpan kat situ jap, sementara tak boleh rentang negeri. Bila dah boleh rentang negeri, diorang bawa PPE tu pergi hantar ke klinik kesihatan di Negeri Sembilan. So PPE tu digunakan oleh frontliner ataupun pegawai-pegawai perubatan di klinik kesihatan di Negeri Sembilan. Okay, so itu saja perkongsian aku untuk video kali ni, iaitu aku masuk penjara waktu bulan Ramadan tahun 2020. Right. Terima kasih.